Seorang jurujual mengaku tidak bersalah atas 5 pertuduhan menipu skim pelaburan melibatkan nilai kerugian 1.152 juta ringgit di Mahkamah Majistret Johor Bahru. Tertuduh Lau Kah Wing, 24 tahun, membuat pengakuan tersebut di hadapan Majistret Muhammad Zaki Abdul Rahman. Dia didakwa melakukan kesalahan itu di 5 lokasi berasingan di Johor Bahru antara 24 Jun 2019 hingga 18 Februari lalu. Tertuduh didakwa memperdaya 5 individu supaya menyerahkan sejumlah wang bernilai antara RM160,000 hingga RM374,000 dengan dakwaan boleh menggandakan wang tersebut dan memberi bonus pengisian minyak. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Sabit kesalahan boleh dipenjara tidak kurang setahun dan tidak lebih 10 tahun dan sebatan. Hakim membenarkan tertuduh diikat jamin RM4,500 bagi setiap pertuduhan. Tertuduh turut didakwa bersama seorang penganggur, Kuang Jian Ming, 24 tahun, kerana cuba menipu seorang lelaki pada 12 tengah hari 18 Jun lalu di sebuah pasar raya di Johor Bahru. Masing-masing diikat jamin RM4,500 seorang. 10 Ogos depan ditetapkan sebagai sebutan semula kes.